kita buat kek coklat moy. Dan kita kukur dia, simple je. So kita pecahkan bahan-bahan dia. Kita pakai tepung apa ni? Tepung glutin, tepung penaik. Senang. Kita macam 4 biji telur. Mula 3 suku sebab kita nak kurang manis. Cuba tengok bahan-bahannya. Nampak okey. So kita pecahkan telur. Kita terus blend lah, blend. Telur ni dah basuh tau. Kita buat kek ni dekat kedai yang Tok Yani ni, ni tuan kedai. Restoran Dak Zo di Pengkalan Melaka. Kita belajar buat kek eh. Tapi kedai ni jual apa? Cuba promote sikit kedai Dak Zo. Kedai Dak Zo je nasi berani. Nasi berani kambing. Kambing ayam. Masuk gula 3 suku cawan. Tapi kita boleh tak gantikan dengan gula perak? Untuk kurangkan manis dia. Masukkan esen vanila. Tengah dalam setengah sudu kecil saja, satu sudu kecil. Okey. So kita masukkan blender dulu. So kita stop sekejap, kita blend dah. Ni kita blend telur tadi dengan gula dan juga asam vanila dan apa? Itu je. Sampai kembang lah. Sampai kita tak ada alat pengukur macam packing tu. Kita dah blend tadi, bancuhan dan kembang. Okey. So kita masukkan coklat. Serbuk koko setengah suku cawan je. Tiga suku cawan. Kalau perlukan dia. Kalau you suka yang pekat, you rasa coklat tu nak pahit-pahit kan. Coklat tu kita boleh letak lebih lah. Okey, so kita letak ni je lah. Satu. Setengah sudu kecil soda bicarbonat. Soda bicarbonat setengah sudu saja. Okey. Lepas tu tepung. Putar dulu. Kita blend balik. Okey. Lepas tu kita masukkan susu. Kita pakai susu pekat ni. Kita pakai susu pekat. Kita masukkan satu cawan aja. Jangan ni. Jangan banyak sangat, nanti potong kaki. Okey. Nak rasa dia lemak manis dia. So kita masuk tepung. Oh, kita kena masuk minyak bagi dia moist sikit. Masuk minyak satu cawan minyak. Tapi kalau boleh kena pakai minyak kan, tak lemak. Satu cawan banyaknya. Pakai minyak jagung ke. Dahlah banyak sangat. Tak kolesterol ke? Tak. Satu cawan. Satu cawan minyak. Okey. Tengoklah orang buat. Dan lepas tu Satu cawan air. Masukkan separuh dulu tepung. Yang suka 2 cawan. Tepung ni, jangan lupa tepung ni ya. Looking. Harga berapa? Harga best. RM3.50 je. Kalau pakai tepung lain boleh tak? Boleh lah, tapi tepung ni lebih cantik. Cantik lah. Okey, putar dulu lagi sebahagian. Kita blend. Kita akan kukus dia, so pastikan kita dah panaskan air. Okey, kita kukus. Kita dah blend semua bahan-bahan kita. So kita letak kertas kek dan lagi kita letak sikit minyak lah. Pelapik kertas minyak. Dan kita letak minyak sikit supaya dia tak melekat. Kita tuang bahan yang kita blend dia. Mudah kan, senang kan? Dah boleh kukus dalam selama 40 hingga 45 minit. Cakaplah. 45 minit kita kena kukus. Kalau kurang dia jadi bantat ni. Dia tak cukup masak, biar dia masak. Kalau api perlahan 1 jam. Kena tunggu 1 jam. Tapi ni dia api kuat kan, 45 minit pun dah cukup. So, tapi kalau kita letak dalam bekas cupcake ke boleh?
boleh kan? Boleh. So kalau macam you tak kira lagi cepat masak. Ha, okay. So kalau macam kita nak buat untuk kita makan seorang dua orang nak buat bahan kecil. Kek kecil kita buat kita bahan tu kita kita cut separuh lah eh. Dah siap. Bau pun dah. So kita kukus. So kita angkat, kita kukus juga air yang mendidih tadi kita dah siap-siap eh. Okey. Okey. So kita kita tunggu. Kita tunggu kek kita masak sekejap lagi.